Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Sahira Muhammad Razi dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Pihak berkuasa Thailand memperhebat usaha untuk mengesan kapsul mengandungi bahan radioaktif yang hilang di wilayah Prachin Buri. Menurut kenyataan Pejabat Atom dan Keamanan, usaha mencari itu termasuk di 26 pusat kitar semula dan kilang di daerah Simahapot. Pada 10 Mac lepas, kapsul seberat 25 kilogram itu dilaporkan hilang semasa pemeriksaan rutin oleh kakitangan syarikat Logi Jana Kuasa Nasional 5A. Syarikat itu turut menawar 100,000 baht kepada individu yang dapat memberi maklumat sehingga bahan radioaktif sesium-137 ditemukan. Sementara itu, beberapa bekas uranium asli yang dilaporkan hilang oleh Agensi Tenaga Atom Antarabangsa IAEA di Libya telah ditemukan. Perkara itu disahkan Komander Bahagian Komunikasi Khalifah Haftar, Jeneral Khalid Al-Mahjub. Menurut beliau, 10 drum mengandungi bijih uranium pekat itu ditemukan hampir 5 km dari tempat simpanannya di kawasan Sabah, selatan Libya. IAEA melaporkan kehilangan 2.5 tan uranium asli itu semalam. Majlis Keselamatan memperbaharu misi bantuan PBB di Afghanistan UNAMA selama setahun hingga 17 Mac 2024. 15 anggota majlis sebulat suara menerima dua usul resolusi yang dirangka oleh Emiriah Arab Bersatu, UAE dan Jepun. Duta Besar UAE ke PBB Lana Zaki Nusibih berkata, resolusi pertama menekankan kepentingan kritikal kehadiran UNAMA yang berterusan dan agensi PBB lain di Afghanistan. Resolusi kedua meminta Setiausaha Agong PBB Antonio Guterres menjalankan penilaian bersepadu dan bebas keadaan di negara itu. Laporan harus mengandungi maklumat antaranya hak asasi manusia, terutamanya hak wanita dan gadis, agama dan etnik minoriti serta keselamatan dan keganasan. Selepas hampir 20 tahun, Senat Amerika Syarikat memasukkan undang-undang yang membenarkan bekas Presiden George W. Bush melancarkan perang ke atas Iraq. Senator dari Blok Demokrat dan Republikan menyokong kuat pembatalan kebenaran penggunaan pasukan tentera AUMF 2002 yang memberi kuasa kepada Bush untuk menghantar tentera ke Iraq. Rang undang-undang yang sama juga membatalkan AUMF 1991 yang memberi kuasa kepada bapa Bush, George H.W. Bush, untuk menyerang Iraq selepas tentera Saddam Hussein menceroboh Kuwait. Ketua Majoriti Senat Chuck Schumer berkata, perang Iraq telah lama berakhir. AUMF tidak lagi wajar dikekalkan bagi mengelak disalahguna pentadbiran masa depan. Sukan Badminton All England 2023, pemain perseorangan lelaki negara Ng Ziong lakar kejutan apabila menyingkirkan bekas juara Victor Axelsen pada pusingan kedua. Pertembungan sulung dengan pemain nombor satu dunia itu menyaksikan Ziong menampilkan semangat juang tinggi untuk menamatkan perlawanan dengan keputusan 21-15, 9-21, 23-22. Di pusingan suku akhir hari ini, pemain berusia 22 tahun itu dijadual bertemu Li Shifang dari China. Turut mara ke suku akhir jaguh perseorangan lelaki negara Li Zijia. Turun sebagai pilihan keempat kejohanan, Zijia tidak mempunyai masalah menundukkan wakil Jepun Kenta Nishimoto 21-15, 21-10. Juara seluruh England 2021 itu akan bertemu pemain meningkat naik juga dari Jepun, Kodai Naroka pada aksi suku akhir yang dijangka bermula 6 petang ini waktu Malaysia. Beralih ke bola sepak Liga Juara Eropah, Manchester United menempah tiket ke suku akhir. Man U mengatasi Real Betis 1-0 pada perlawanan kedua 16 pasukan terbaik awal pagi tadi. Skuad bimbingan Erik ten Hag itu menang dengan agregat 5-1. Sementara itu, Arsenal tersingkir.
Sekian berita yang disunting oleh Nur Syarida Shahabuddin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.